You got y'all done? She doing all she doing, right? Busy, busy. Is she working and she be up? Why is she closing her ears? How's the food? Yes, sir, yeah. It's okay, what you order for your food? Maybe what you eat. One more. It's okay, what you eat. One more. What you order? You got it, order what? She also ordered pasta. Pork one, you eat. Pork one, right? Dia tu first tak perasan. Habis Eric cakap tu siapa tu. Dia cakap dah mana tu. Dia tengok tu rasa dia berdiri dekat dengan putera. Dia tengok. Dia pun dia baru macam pula ini pun tak nampak. Putera pun tak cam tu. Sebab dia pakai helmet tu. Oh. Dia tak kenal lah kan. Pula ini budak ini. Bawa kawan pula. Bila tadi? Malam. Sekali betul-betul tengok ni. Kita nampak, nampak tu je. Eh? Umur dia berapa? Sama lagi kita lah. Tak, dia 30 lebih ya? Tua dia lah sikit. Ha? Tua dia sikit kot. Tua dia 1 tahun ke 2 tahun? Yeah. Fina umur tu kan? Fina umur Sasa. 2 tahun kita. Yeah, bawah kita. Sama dan sama dengan umur kita lagi dia. Yeah. Sama lah. Sama. Ini nampak tua ke? Eric, nampak? Kita kan cikgu ke apa? Muda kan? Nah, ha. Terus. Nak juga. Nak juga orang cakap. Oh, whose food is here? Hello. Ya, yeah, put here. Thank you. Left 2 little kit pakai apa? Inilah. They okay, share. No problem. Left 1 fries for okay. me. Okay. French fries. Yeah, I just order. Alright. Okay. Let me share the french fries. Ini dorang boleh share kan? Come lah, I put the plate for them. Juga kita makan. And finish. Ni betul. Jalan lagi tu jatuh lagi kan? Betul betul. Aku pekik kau kat sini tau nanti. Betul. Aku pekik tu kau nangis. Duduk sini betul. Baju baik baik. Nak bakal tisu lah. Eh baby tu eh. Baby, okay. Hey, what are you doing? You gonna tissue tak? Yeah, 24 pun gini. Let me file lah next year. 25 pun gini. Kau makan ni dia? Ha. Kau nak cuba ayat? Ha? Tak tahu. Tak? Apa makan lagi? Pit dah satya ni. Dia nak sati ayam. Pit kan, you want. Nak sana lagi. Gembar. Sedap pun nasi dia. Red. Red. 1 to 10. Huh? Rating. Makan dah tadi, sekarang baru nak rasa. Teruskan. Me. You rated 100 out of 100.